Nyautang. Yo, assalamualaikum, selamat berjumpa dengan peminat dia. Ha, malam ni kita duduk di sebelah balik kedai Lak Luk dia. Ha, duduk di kedai mana tu? Ni kedai tepi-tepi Mokal Sie ni, kedai Lak Luk ni. Ha, ni kedai apa? Mesti ada makan dah tu. Tu. Tu, tu ada makan dah tu. Tu. Makan jam mama. Ha. Ni. Oh, tengok. Oh, ni no dekat kak. Ha, kalau siapa dia rasa nak makan yang mama, yang tak leh, yang gapo, serba yang tak ada belakang sini. Ya. Nah, ikut nak makan. Ah, songtang buat ada dah. Ah, songtang. Oh, sedap. Dikih makan dah tu rasa penuh dah. Oh, ada. Oh, bahasa saya kata set ini. Set ini. Ah, ni. Oh. Oh, cawe-cawe ni. Ada macam-macam dekat kat eh. Ha. Mari sininya. Nak akik gapo tu ada belako duk dalam dia. Belo ni buat apa? Ha. Ada belako dah. Oh ni. Tengok meka tu. Ha tu. Oh, meka ke poka, poka dah. Ha ni. Okey, you buat dah. Oh, sedap dah kakak. Ha, boleh mari sini lah. Ha, di kedai Lak Luk dah. Ha, kedai Lak Luk. Ha, rasa nak makan iya mama. Ha, boleh. Ha, mari di sini. Ha, ni. Okay, telur ni tu peminat dia. Ha, telur ni kalau peminat anak makan tu boleh pakai apa ke panggil? Sebelah balik malih dia. Ha, ambil sejak pukul 10 naik pergi sampai pukul 12 dia. Ha, kalau lepas ada pukul 12 ke 1 ke 2 tu semari lah. Takut, takut kena katuk dah dia. Oh, tidur dah. Ha, kata. Lepas pada terawih pun, ha, bahasa nak mari, mari dia. Ha. Aha, kalau bahasa nak nak we sedak sepenuh lagi dia. Ha, tu mari dia. Ha, tu mari. Ha, ni. Ha, ni. Tu mari dia. Ha, nombor terosak tu tak tahu dia. Ha, nombor terosak sumpek sung dia. Ha, lepas tu? Ha, Cik Song Si. Cik Song Si. Ha, 724 dia. Lepas tu? Pek Hok. Pek Hok Sung Sang. Pek Hok Lapin ni. 03. Ha, tu. Ha, boleh mari sini. Kalau tak tahu dia. Ha, bubur mengaji. Dikai hai apa? Dikai hai tu. Telur royak dia. Ha, makan mari. Tadi dikai hai dia. Okey dah. Ha, di kedai Lak Luk. Dia kakak. Tepi kalau siya. Kalau mari sini. Ha, duduk tepi kalau siya dia. Bericak dia. Ha, bericak. Ha, tu. Ha, kawasan duduk kawasan mana? Kawasan Lak Luk dia. Lak Luk ni. Lak Luk kedai dia. Ha, Lak Luk sekarang ni. Mereka yang esok apa? Ha, sekarang ni dulu dia kakak dia. Jumpa semula pula. Ha, malam ni kita mari tempat kedai makan. Jam. Ada. Ha, jumpa mula pula kalau rasa ada kedai-kedai hok sedap-sedap lagi di Cihai nak review dia. Ha, sekat ni dulu. Terima kasih.